saya nak tengok tram tu, train yang panjang tu. Saya nak experience naik benda tu. Banyak makanan viral di sini yang saya boleh try. Ini saya nampak ada agensi-agensi kerajaan melakukan perkhidmatan. Contohnya macam kalau diorang nak bayar saman ke apa, saya pergi balai dah kan. Diorang dah ada perkhidmatan pembayaran saman kat sini. Program ni sangat bagus dan boleh diterapkan untuk day yang akan datang lah. Menarik kali ni, banyak bawa produk-produk daripada produk-produk lokal lah. Dari segi makanan, entertainment apa semua. Alhamdulillah lah, memang terbaik lah untuk setahun sekali buat POD ni. Satu program yang bagus lah sebab kat sini kan ada juga yang untuk my future job semua kan. So untuk masa yang akan datang tu rasanya boleh buat lagi lah. It's a rap for... Diorit! Diorit!